lauk ayam madu. Bahagian? Tai ataupun. Assalamualaikum. Nama saya Amin. Saya daripada Kedah. Ini perniagaan saya, nasi ketagih. Konsep dia ala-ala nasi kandak. Saya start niaga kat sini 2016 daripada pakai lori seberang jalan sana. Start daripada 2 bulan lepas baru pindah main masuk sini. Menu dia kami ada ayam goreng, ayam bawang baru lagi, ayam kicap, ayam madu, daging masak hitam. Nasi kandak yang ada sampai belacan. Waktu operasi 11 pagi sampai 4 petang. Tapi kalau habis awal, balik awal. Tengok pun dah kecoh air liur ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kuah memang sedap. Rasa je penuh. Rempah dia banyak. Memang best. Korang kena datang dekat nasi ketagih Teluk Kadung Kelang. Memang full. Happy. Bagi duration je. Tahu memang sedap tapi tahu sangat.